Ketirai. Datuk Pengurusi, terima kasih kerana memberi saya ruang untuk turut serta dalam perbahasan berkenaan Kementerian Pengangkutan dalam sesi Belanjawan 2026 ini. Saya amat menghargai peluang ini untuk membawa suara rakyat kelang yang sangat bergantung kepada sistem pengangkutan awam yang cekap dan berdaya saing. Berdasarkan Belanjawan 2026, Kementerian Pengangkutan diperuntukkan sebanyak RM67.68 bilion yang merangkumi RM1.659 bilion untuk perbelanjaan mengurus dan RM5.109 bilion untuk perbelanjaan pembangunan secara langsung. Namun saya ingin tahu secara khusus berapa banyak daripada peruntukan ini akan dibelanjakan untuk pembangunan infrastruktur pengangkutan awam Kelang. Kelang adalah kawasan yang padat aktif dan menyumbang besar kepada ekonomi negara. Maka perbelanjaan untuk pengangkutan awam di sini bukan sekadar keperluan tetapi satu pelaburan strategik. Maka saya ingin mendapatkan maklumat terkini berkenaan status projek LRT Laluan Shah Alam LRT 3 dan Laluan Rail Pantai Timur ECRL yang melibatkan kawasan Kelang. Adakah LRT 3 benar-benar akan mula beroperasi sepenuhnya menjelang penghujung tahun 2025 seperti yang dijadualkan dan apakah langkah-langkah yang sedang diambil untuk memastikan kesiapsiagaan operasi selain itu apakah perkembangan terkini bagi jajaran ECRL yang melalui Kelang dan bilakah dijangka ia akan mula beroperasi sepenuhnya rakyat Kelang amat berharap agar kedua-dua projek ini dapat disiapkan mengikut jadual dan memberi manfaat langsung kepada mobiliti serta ekonomi setempat. Saya juga ingin bertanya sama ada peluang pekerjaan, kontrak penyelenggaraan dan pengurusan operasi LRT3 dan ECRL ini akan diberi kepada penduduk Kelang. Kita perlu pastikan bahawa pembangunan ini turut memberi manfaat ekonomi kepada komuniti setempat, bukan hanya kepada syarikat luar. Datuk yang dipertua, dalam Belanjawan 2026, sebanyak 7.9 bilion telah diperuntukkan untuk TWEC termasuk RM3 bilion oleh HRD Corp untuk latihan dalam sektor teknologi tinggi dan pengangkutan serta 1.3 bilion kepada institusi TWEC KPM pada tahun akan datang saya sarankan Kementerian Pengangkutan bekerjasama dengan pihak KPM untuk memperkasakan latihan lokomotif dan marin dalam kalangan anak-anak muda di Kelang. Latihan melibatkan pengurusan sistem rail, penyelenggaraan tren, operasi LRT dan perkapalan arus dimartabatkan di Bandaraya Kelang. Institusi dan infrastruktur pendidikan berkaitan bidang lokomotif dan marin ini arus dibawa ke Kelang memandangkan Kelang merangkumi infrastruktur pengangkutan yang megah seperti LRT3, KTM, ECRL dan Pelabuhan Kelang. Saya percaya bahawa pemerkasaan latihan ini akan menarik minat anak-anak muda di kawasan Kelang untuk mencuburi bidang tersebut, membawa pembangunan dan membina kerjaya yang stabil. Saya juga ingin membangkitkan isu infrastruktur jalan raya di sekitar stesen LRT walaupun LRT menawarkan penyelesaian kepada kesesakan. Jalan-jalan di sekitar stesen seperti Bandar Baru Kelang, Bukit Raja dan Johan Setia sering sesak dan tidak diselenggara dengan baik. Saya mohon agar peruntukan kas daripada pembangunan Kementerian Pengangkutan digunakan untuk menaik taraf jalan dan membina laluan pejalan kaki yang selamat dan memasang papan tanda yang jelas di sekitar stesen LRT. Ini penting untuk memastikan akses stesen tidak menjadi punca kesesakan yang baru. Saya menyambut baik langkah Jabatan Pengangkutan Jalan (JPJ) dan Kementerian Pengangkutan yang memperkenalkan SOP dan garis panduan baru terhadap kenderaan berat termasuk larangan penggunaan lorong kanan dan penguatkuasaan terhadap muatan berlebihan. Langkah ini penting untuk meningkatkan keselamatan jalan raya. Memandangkan statistik menunjukkan peningkatan kema ke kemalangan melibatkan lori, namun dalam melaksanakan peraturan ini saya ingin menggesa agar pengusaha lori diberi masa yang mencukupi dan sokongan kewangan yang bersesuaian untuk menyesuaikan diri dengan peraturan baru. Berdasarkan belanjawan 2026, kerajaan telah memperkenalkan insentif kepada penguasa kenderaan berat untuk memasang alat penghehat kelajuan, speed limitation device, SLD, melalui allow modal kas. Saya mohon agar peruntukan dan insentif seperti ini juga diperluas kepada pengusaha lori yang terkesan dengan pelaksanaan peraturan muatan agar mereka tidak terbeban secara mendadak dan dapat terus beroperasi dengan selamat dan berdaya saing. Jika beban ini diletakkan secara mendadak ke atas pengusaha lori, ia boleh menyebabkan kenaikan harga perkhidmatan logistik kerana jumlah muatan ini dibenarkan semakin berkurang. Akhirnya, kesan ini akan menjangkau kepada harga barangan dan perkhidmatan secara keseluruhan dan rakyat biasa akan turut menanggung kos tersebut. Oleh itu, pelaksanaan peraturan ini perlu dilakukan secara terancang berperingkat dan tidak menggugat kestabilan mana-mana pihak. Datuk Pengurusi, sekali lagi saya ucapkan terima kasih atas peluang yang diberikan untuk menyuarakan pandangan dan keperluan rakyat Kelang dalam perbahasan ini. Saya amat berharap agar segala cadangan yang telah dibangkitkan khususnya berkaitan pembangunan dan penyelenggaraan sistem pengangkutan awam serta infrastruktur sokongan di Kelang dapat diberi perhatian sewajarnya oleh pihak kementerian. Kelang adalah nadi logistik dan perdagangan negara dan dengan perancangan serta pelaburan yang tepat, kita mampu menjadikan daerah ini sebagai model sistem pengakutan moden yang menyumbang secara langsung kepada pertumbuhan ekonomi negara secara menyeluruh. Terima kasih, Datuk.